TV KPM Kembali bersama saya Irfan Syamun dalam rancangan Road to Success SPM 2020. Tadi kita dah pun belajar mengenai uh, subjek kerja part domestik dan untuk kali ini kita akan ada lagi satu subjek vocational iaitu uh, kimpalan arka dan gas kertas satu. Tapi sebelum tu macam biasalah saya ingatkan kepada adik-adik semua untuk sentiasa menjaga SOP di mana jua anda berada. Yang pertama sekali kita kena pakai hand sanitizer lah. Ha, sebab kita dah pegang macam-macam benda kan. Janganlah virus tu merebak dengan kita sebab kita masih belum menang memerangi COVID-19. Jangan lupa hashtag kita jaga kita. Okey, untuk subjek hari ini, macam biasa kita akan bersama dengan seorang guru yang pakar untuk mengajar kita. Tapi siapakah beliau? Jom kita saksikan dulu video profil beliau. Silakan. Kembali bersama saya Irfan Syamid dan dengan saya sekarang ada Cikgu Rizwan. Apa khabar Cikgu? Selamat datang okay. ke Rutusan SPM. ya yes. dia eh, Cikgu? Yes. Baik yes. alhamdulillah. Cikgu, ah sebelum itu kita pun tak nak Cikgu pakai sentiasa kan? Yes. Apa kata Cikgu buka emas, Cikgu simpan dulu. Ah yes. ini adalah sedikit SOP lah sebab kita nak bagi apa gerak punya pelajar tu dah lancar. Jadi kita buka emas simpan dulu Cikgu pakai sanitizer dulu. Yes. Silakan. Okey Cikgu. Baiklah, cikgu saya nampak tadi cikgu dah mengajar sebanyak 16 tahun, betul ke? Ya, yes, Ha, boleh cikgu kenakan sikit diri cikgu kepada uh, kita punya penonton okay, di luar. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Uh, saya Rizwan bin Abdullah ataupun cikgu Rizwan dari SMK Bagan Jaya Batu Wes Pulau Pinang. Oh orang Pinang okay. ke cikgu? Yeah. Oh cikgu memang lahir kat sana ke macam mana? Uh, saya uh, lahir berasal dari Kedah orang dan Kedah. mengajar di Pulau Pinang lah. Baiklah cikgu. Yeah. Okey cikgu pun dah mengajar 16 tahunnya cikgu. Yeah, yeah. So banyak ilmu yang akan dicurahkan kepada murid-murid kita pada hari ini. Tapi sebelum tu, apa kata kita saksikan dulu uh, video uh, harapan murid-murid terhadap subjek ini. Silakan. Didik TV KPM Saya Khairul Al-Hari bin Muhammad Sani. Saya pelajar MPV Simpelan Arka dan Gai. Saya berminat dengan subjek ini kerana saya dah lama minat dengan kemahiran. Apa yang saya dapat selama dua tahun ini, saya dapat mempelajari tentang kimpalan seperti kimpalan arka, gas, MIG dan pemotongan gas. Harapan saya seterusnya ialah saya harap dapat sama belajar di institusi yang lebih tinggi dan juga saya ingin membuka bengkel kepala saya sendiri. Saya Lim Manjoma Pada MTG Kibar Langkah Pada MTG Sebab apa saya ambil Kibar ni sebab saya nak Dan saya tahu saya boleh buat Saya harap saya akan Dapat melalui pelajaran Ke tempat yang lebih tinggi Dan dapat kerja yang Kerja yang best-best lah Dan dapat kerja yang bagus Saya kena datang ni Didik TV KPM, KPM. KPM. Itu dia pandangan pelajar mengenai subjek kimpalan arka dan gas kertas satu untuk hari ini. Nampaknya cikgu mereka ada visi dan misi untuk berjaya dengan subjek ini dan mendapatkan pekerjaan yang lebih cerah pada masa kelak. Betul Insya lah cikgu? InsyaAllah. Ya. Insya Harapan kita macam itulah. Baiklah betul tak? Sebab kita cikgu pun mengajar cikgu nak murid cikgu berjaya ya. dengan subjek dan kita akan ajarkan pada hari ini. Insya betul tak lah, cikgu? Baik sebelum kita teruskan apa kata kita bagi cikgu dan murid-murid rehat dulu kita akan kembali selepas ini. d TV KPM. d TV KPM. Kembali bersama saya Irfan dalam rancangan Road to Success SPM 2020. Untuk hari ini kita memfokuskan kepada subjek vocational dan untuk jam kali ini kita akan mempelajari subjek kimpalan arka dan gas kertas 1 bersama dengan Cikgu Rizan di studio pada hari ini. Baiklah, dengan kata bukan sahaja Cikgu, kita juga akan ada pelajar dari SMK Tembangau Felda Tembangau Pahang. Apa kata kita berkenalan dengan mereka. Apa khabar semua? Ada tak kat sana? Ah, nampaknya ada 1 2 3 4 5 6 pelajar kita pada hari ini. Baiklah, apa khabar semua? Saya minta ah, salah seorang untuk mulakan dulu kenalkan diri. Mungkin kita boleh mulakan dengan Khairul. Ah, silakan Khairul. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Nama? Silakan kenalkan diri anda. Ah, nama saya Khairul Tazari bin Muhammad Sani. Baik, selamat datang ke uh, Road to Success SPM. Silakan yang seterusnya. Hah. Boleh kita dapatkan Zulkarnain? Ah, ha -ha. ah. Silakan Zulkarnain. Assalamualaikum. Ha, Assalamualaikum. Saya Muhammad Arifin. Baiklah Zulkarnain. Seterusnya, boleh kita dengar daripada Dini? Ah, ha -ha. ah. Silakan. Ah mungkin ada sedikit masalah ah, connection dan sebagainya kan tak apa kita dengar. Terima kasih Dini. Baik kita teruskan dengan uh, Arvin. Uh, Arvin Krishna silakan. Selamat petang cikgu. Selamat saya Arvin dari KP Kisamuti. Ah dari sekolah SMK Tumbangau. Tumbangau. Baiklah. Terima kasih uh, Arvin. Seterusnya kita persilakan Akmal. Ah, ah, kenapa Akmal dekat sini? Sila buka mikrofon dulu. Ah lupa nak amit pula. Saya cikgu, Nama saya Muhammad Akmal ni dari Muhammad Baiklah dan pelajar yang tak ada bersama kita pada hari ini ah, Zack, apa khabar? Ah alamak Z left beating pula. <laughs> oh, tak apa, nanti dia akan join balik. Mungkin ada masalah teknikal. Baiklah, cikgu. Ini adakah student cikgu ke macam mana? Uh, Okey, Ifan. Uh, sebenarnya, kita buka cuba bagi peluang kepada semua pelajar untuk terlibat secara langsung Betul. dalam dalam live kali ini kan. Ah. Mungkin di saat okay. ada technical problem sikit jadi Betul, apapun semua adalah pelajar cikgu. Semua, satu Malaysia ya. pelajar cikgu hari ya. ini. Okey cikgu, baiklah kita nak teruskan dengan subjek kita iaitu kimpala arka dan gas kertas satu. Silakan cikgu. Baik, terima kasih Ivana. Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Baiklah hari ini tiba giliran Cikgu untuk berkongsi tips dan teknik untuk menjawab soalan bersama kamu semua. Okey bagi kertas uh, SPM 7105 iaitu kimpalan arka dan gas. Mm -hmm. Seperti yang diperkenalkan tadi, Cikgu mungkin kamu belum pernah jumpa, kita berjumpa macam ni kan. Uh -huh. Cikgu Rizwan dari SMK Bagan Jaya Batu Was Pinang. Okey, selamat semua. Okey, kita teruskan. Okey, baik. Ah uh, sebagai mukadimahnya sebelum kita lebih lanjut untuk subjek kimpal arka dan gas kita tengok dahulu format kertas soalan. Okey cikgu rasa semua sudah sedia maklum. Kertas soalan kita mempunyai 15 soalan iaitu a uh, bahagian A 10 soalan, bahagian B 3 soalan dan bahagian C 2 soalan di mana cikgu akan kupas lebih lanjut selepas ini. Okey jumlah skor yang diperuntukkan adalah a uh, 50 untuk bahagian A ...30 untuk bahagian B dan 20 untuk bahagian C. Manakala tempoh ujian adalah 2 jam 30 minit. Uh, masa yang dicadangkan untuk bahagian A adalah 50 minit... ...40 minit untuk bahagian B dan 60 minit untuk bahagian C. Okey, jadi kita tengok... Uh, ...kita recap senarai topik ataupun modul... ...yang telah kamu pelajari sepanjang pembelajaran... ...selama 2 tahun di sekolah. Okey, kita ada pengurusan tempat kerja... ...kita ada peralatan dan mesin kimpalan... Kita ada kemahiran kimpalan arka, kita ada kemahiran kimpalan gas oksigen setelina, kimpalan MIG dan topik yang terakhir adalah keusahawanan dan projek kerjaya. Okey, seterusnya. Okey, tanpa kita lengahkan masa untuk bahagian A. Okey, antara soalan dalam bahagian A sebenarnya adalah mengikut pengalaman yang telah kamu alami di dalam bengkel sebenarnya. Soalan dalam bahagian A lebih straightforward. Okey, jadi pengalaman yang kamu alami akan diuji dalam kertas soalan. Contohnya kamu mengenal uh, alatan, mesin, bagaimana prosedur kerja, langkah kerja dan sebagainya. Jadi kita tengok soalan dalam bahagian A, kamu hanya sekadar ingat balik apa yang telah kamu lakukan dalam modul. Okey. Jadi kita tengok contoh soalan. Okey, contoh soalan yang pertama. Sebelum kita pergi satu persatu, uh, bila kamu dapat soalan, apa perkara pertama yang harus kamu lakukan? Jadi, kita cuba fahami. Okey, di sini cikgu uh, kenalkan dulu yang kita panggil apa itu stimulus ataupun uh, arahan soalan supaya bila kamu dapat soalan, kamu tak terburu-buru nak terus jawab. Yang paling penting, kita perlu baca dan fahami. Okey, di sini adalah stimulus. Stimulus ni adalah seperti maksudnya rangsangan awal kita. Tujuannya supaya kamu ingat balik apa yang telah kamu lakukan semasa proses pembelajaran yang kamu lakukan di bengkel sekolah bersama guru kamu. Okey, kita lihat soalan ini ya. Rajah menunjukkan sebahagian kerja memasang kelengkapan kimpalan gas oksiestrina. Apa yang kita buat, kita highlightkan dulu. Kita gariskan dulu perkataan-perkataan penting dalam stimulus ini. Okey, contohnya kerja memasang. ...kimpalan gas atau telina. Okey, kemudian kita tengok rajah yang diberi, apa perbuatan yang dilakukan dan di sini adalah arahannya. Jadi soalan ini berbentuk tandakan right atau pangkah bagi pernyataan yang betul dan salah. Faham. Jadi bila kita faham uh, arahan soalan jadi kita uh, tahu bagaimana nak buat soalan tu. Okey, jadi barulah kita cuba fahami pernyataan kerja yang diberikan. Okey, uh, macam cikgu cakap tadi Soalan untuk bahagian A adalah berdasarkan pengalaman yang telah kamu lalui di bengkel. Jadi, kita tengok pernyataan yang pertama. Mengetat alat itu menggunakan pelayar. Adakah uh, prosedur ini kita lakukan semasa memasang kelengkapan gas? Okey, jadi di sini kita lihat mengetat alat itu menggunakan pelayar. Adakah mengetat alat itu perlu menggunakan pelayar? Ini adalah satu tata cara yang salah. Okey, siapa boleh bantu cikgu? Kita ketatkan alat tu guna apa? Ah, ha, silakan adik-adik kita. Siapa nak cuba? Mungkin kita boleh dengar daripada Zack. Ha, Zack tadi kan dia terputus connection kan tadi. Ha, boleh tak Zack jawab untuk kita pada hari ini? Macam mana kita nak ketatkan alatur ni sebenarnya? Silakan Zack. Alamak lagi <laughs> sekali. Mungkin ada masalah teknikal cikgu. Okay, silakan. Ah, okay. ha, siapa nak jawab? Mungkin Khairul. Silakan Khairul. Okey, uh, guna mana boleh laras sih. Ya ah, betul, okey. Okay, Jadi untuk mengetak alat tu kita menggunakan sepana. Jadi pernyataan ini adalah salah. Jadi salah. kita tanda dulu, kita biar dulu ruang jawapan. Okey, okay, kita lihat satu persatu. Okey, ke kemudian kita lihat menutup injak gas mengu uh, untuk menguji kebocoran. Adakah tata cara ini kita buat dalam proses memasang kelengkapan gas? Bila kita menutup injap, bagaimana kita nak uji kebocoran? Jadi ini adalah prosedur yang juga salah. Okey, kita tanda dulu. Kemudian kita baca lagi, memasang alat cegah nyala balas. Uh, pada alat itu, sekiranya pelajar telah biasa buat, uh, pelajar akan tahu ini adalah prosedur yang betul dalam memasang satu kelengkapan kimpalan gas yang lengkap. Jadi prosedur ini betul. Juga memasang hos gas oksigen dan asetilina pada sumpitan api. Ini juga adalah tata cara yang betul. betul. Memasang alat oksigen dan asetilina pada soket keluaran silinder. Ini juga adalah tata cara yang betul. Jadi, bila kita dah pastikan jawapan kita, barulah kita tanda pada ruang jawapan. Jadi, untuk yang pertama, salah, salah, betul, betul dan betul. Jadi, ini adalah cara bagaimana untuk menjawab bentuk soalan betul ataupun salah. Okey, kita teruskan lagi Silakan cikgu Contoh soalan yang kedua Okey, ini adalah bentuk soalan Menyusun langkah kerja dengan menulis A, B, C, D dan E dalam ruang jawapan Apapun macam cikgu ingatkan tadi Perkara yang paling pertama Kamu kena fahamkan dahulu soalan Fahamkan dulu stimulus dia Arahan dan juga uh, maklumat yang diberi Okey, stimulus di sini Ransangan awal kepada kamu Sebahagian kerja meloyang juga kamu sudah biasa buat menggunakan kimpalan gas. Kita ada gambar raja meloyang di situ. Okey, di sini adalah maklumat untuk membantu kamu untuk menjawab soalan. Dan ini adalah arahannya. Okey, berdasarkan rajah dan penyataan langkah kerja, maknanya kita refer kepada rajah dan juga penyataan langkah kerja, susun langkah kerja itu mengikut urutan. Jadi, kamu pelajar faham, dia perlu menyusun mengikut urutan. Okey, jadi bila kita sudah faham apa yang perlu dilakukan, kita rujuk kepada pernyataan langkah kerja. Kita tengok satu persatu. Membersihkan sisa bahan laku uh, selepas selesai kerja meloyang, menyalakan api dan melaraskan kepada nyalaan pengarbonan, memanaskan rod penambah sehingga cair pada tempat sambungan, memanaskan permukaan sambungan hingga berwarna kemerahan, memilih muncung sumpitan bersaiz 2. Okey, di sini pelajar kena kena pasti yang mana satu langkah pertama Baik. kerana cikgu nak ingatkan di sini soalan ni dia ada risikonya sebenarnya sebab apa kamu perlu pastikan pilihan pertama kamu adalah yang tepat kerana jika jawapan pertama salah betul. tetapi jawapan yang uh, langkah kedua ketiga keempat betul markah akan dikira kosong kosong cikgu, cikgu ya? ya Maksudnya dia akan lima markah tu akan hilang macam tu je. Ya, jadi sebab ah. tu kita kena pastikan pilihan untuk langkah pertama itu adalah betul. Betul. Okey, okay. Jadi, baik. bagi soalan yang macam ni, ada siapa boleh bantu cikgu? Pilihan yang pertama. Ah, ha, silakan Adik. Siapa nak jawab ni? Arvin ke Akmal ke? Yang mana satu? Ah, ha, boleh kita dengarkan daripada Arvin. Pilihan pertama. Arvin buka mikrofon. Yes, silakan. Okey. Yang mana yang satu? E. Sorry? E. Ya. E. Ah, ya tepat sekali. Oh, jadi pilihan betul. yang pertama adalah E. Terima kasih Arvin Okey, jadi Alamak. kita perlu memilih muncung sumpitan sebab apa? Jika pelajar itu dia sudah biasa buat dan mm -hmm. dia faham perlu pilih dahulu kemudian baru kita boleh buat prosedur yang seterusnya. seterusnya. Contoh bila sudah pilih, kita akan yang kedua menyalakan api. Okey B Bila kita sudah menyalakan api baru kita boleh memanaskan contoh di sini kita tengok ada penyataan memanaskan okey cikgu cikgu percaya kamu sudah biasa buat dan ini sebagai macam ulang kaji dan cikgu nak tunjuk kaedah cara kamu menjawab sahaja okey jadi uh, langkah yang ketiga adalah memanaskan uh, permukaan sambungan hingga berwarna merah kemerah uh, merah kemerahan dan kemudian kita memanaskan roh penambah sehingga cair C dan yang terakhir sekali kita bersihkan. Apa yang kamu perlu ingat di sini yang cikgu cakap tadi, pilihan pertama haruslah betul. Betul. Mm -hmm. Sebab dia akan memberi kesan kepada jawapan yang seterusnya. Seterusnya. Baik cikgu. Okey, clear ah? Ha? Clear. Boleh kita teruskan? Teruskan cikgu. Terima kasih. <laughs> Okey, ini juga satu bentuk lagi dalam bahagian A. Okey? Masih lagi menyusun langkah kerja mengikut urutan tetapi bentuknya kali ini pelajar harus menulis jawapan yang diberi. Bila dah pilih kita tulis dalam ruang jawapan. Okey. perkara pertama kita fahamkan dulu soalan. Sebahagian langkah kerja merawat luka. Okey, juga pernah dilakukan oleh pelajar dalam modul. Okey. Kemudian kita pastikan uh, fahamkan dia punya arahan berdasarkan rajah kita susun langkah Okey, dan kita perhatikan uh, maklumat yang diberi. Mengeringkan luka dengan air bersih, mencuci tangan, membalut luka, membersih luka dan menyapu antiseptik. Jadi kita kena pastikan kita kena pastikan yang mana satu uh, kita punya langkah yang pertama. Okey, kalau di sini langkah yang pertama di sini kita perlu pilih pelajar perlu tik dulu. Kita kita bila kita baca dan kita fahami. Kita kita tandakan di sini. Contohnya untuk soalan ini langkah yang pertama kita perlu mencuci tangan sebelum memberi rawatan. Okay. Jadi kita boleh tandakan pertama di situ. Baik. Sebelum kita tulis jawapan pada ruang jawapan. Mm -hmm. Okey, kemudian selepas kita cuci tangan, kita keringkan uh, sorry. Selep kita cuci tangan sebelum beri rawatan. Okay. Kemudian kita bersihkan luka dengan air yang mengalir. Okey, seterusnya kita setelah kita bersihkan luka dengan air yang mengalir, kita keringkan luka tersebut. Okey, kemudian uh, kita sapukan antiseptik guna kapas dan yang terakhir kita balut dengan plaster, plaster ataupun lah. ha. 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 baik. Okey, itu kaedah dia. Sama-sama sebenarnya dengan soalan yang sebelum ini. Cuma bentuk soalan kita perlu tadi kita tanda A B C kan dan Betul. sekarang kita perlu tulis penyataan itu. Cikgu, okay. kalau yang ni, kalau kita salah the, the first uh, sequence macam mana yes, cikgu? Yes, sama konsep dia macam tadi. Kosong jugalah. Ya, kosong. Baik. Jadi, kita pe perlu pemilihan yang pertama tu perlu tepat. Perlu tepat. Okey, Terima kasih cikgu. Okey, boleh kita teruskan lagi? Silakan. Okey. Okey, ini soalan yang keempat. Satu lagi bentuk dalam bahagian A. Raja menunjukkan sebahagian kerja memasang kelengkapan kimpala arka. Okey, sekarang kita beralih kepada kelengkapan kimpala arka. Soalan begini nampak macam sukar tapi bila sekiranya pelajar faham macam mana nak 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 tackle ataupun nak buat soalan ni insya-Allah boleh kita boleh buat. Okey, apa yang penting di sini arahannya kita lihatlah huh? tulis penyataan kerja memasang. Okey, jadi kita perlu tahu memasang. Ini adalah soalan memasang. Okey, dalam soalan macam ni kita perlu faham daripada gambar rajah yang diberi. Sekiranya kita lihat gambar rajah yang pertama ada siapa boleh bantu cikgu? Gambar yang pertama. Ini yang cikgu cakap tadi, kamu perlu kenal alatan dan tahu apa uh, perbuatan yang dilakukan. Apa langkah kerja yang dilakukan. Siapa boleh tolong cikgu? Silakan, Akmal. Nampak macam Untuk dah ready tu. yang pertama. Ha. Uh, apa jawapan dia? Ayo. Uh, memasang kabel ke ter bumi pada pelapik bumi. Yes. Betul cikgu? Nampak sekali. Oh, lah. Bawalah. Di sini... Lah apa pelajar yang perlu apa pelajar yang dia perlu faham mm -hmm. dia kenal itu alatan okey uh, pengapit bumi okay. di sini dan perbuatan itu memasukkan ataupun memasang kabel pembumi Aha, jadi okay. bagaimana cara kita nak tulis okey kita gunakan kata kerja memasang, memasang. sebab ini soalan memasang hey. memasang kabel pembumi pada pengapit bumi hmm. begitu juga dengan seterusnya kalau kita lihat gambar rajah yang kedua Okey, masalah pelajar kita sekarang kan dia dia tak tahu macam mana nak nak susun ataupun nak bina ayat. Okay, ha, dia faham, dia faham. Tahu pernah lakukan kerja tu tapi cuma tak pasti tak untuk pasti. bina satu okay. ayat. Okey, macam gambar rajah yang kedua, kita lihat satu perbuatan mengapit uh, pengapit bumi pada meja kerja. Jadi bagaimana nak tulis? Kita masih gunakan lagi kata kerja, kata kerja memasang. Jadi memasang atau mencengkam pengapit bumi pada meja, meja kerja. Kecil. Di sini pengujiannya pelajar harus kenal uh, peralatan, peralatan yang digunakan. Okey, macam yang seterusnya kita menggunakan menggunakan apa? Ha. Pemegang, pemegang apa? Silakan Dini. Ah, ha. gunakan apa seterusnya? Gambar aja pemegang apa? Okey tak apa, kita sebab kita pun kurang dengar oh, apa Dini okay. cakap, mungkin kita boleh dapatkan jawapan daripada Zack. Ah ha, silakan Zack. Zack jangan hilang lagi eh. <laughs> silakan Zack. Ha, apa jawapan dia? Terima kasih Dini. Uh, jawapan saya memasang kabel elektrod pada pemegang elektrod. Ya, di situ kita ada pemegang elektrod. Ada, Jadi uh, kabel yang kita attach pada pemegang elektrod kita namakan kabel elektrod. Jadi memasang kabel elektrod so, pada, pada pemegang, pemegang elektrod. elektrod. Okey, seterusnya gambar tu kita nampak satu memasang pada terminal dan gambar raja tu bentuk seperti pemegang elektrod pelajar dia akan faham. Jadi kita memasukkan kabel elektrod kepada terminal elektrod. Begitu juga yang seterusnya memasukkan kabel pembumi pada terminal bumi. Soalan ini sebenarnya kamu perlu kenal alatan dan uh, tahu bagaimana langkah kerja Betul. untuk melaksanakan tugasan itu. Okey, jadi ini antara contoh dalam bahagian A yang cikgu tunjuk dekat kamu lah. Dan Cik. sekarang kita akan balik kepada bahagian B. Baik cikgu. Tapi sebelum tu saya nak recap kembalilah mananya. Okay kata kerja yang soalan tu bagi kita kena ada untuk setiap jawapan betul tak ya, ya. baru kita kita, kita, ha. kita boleh gunakan ha. selain daripada perkataan yang yang lain yang boleh yang sesuai okay. tapi itu adalah membantu kita sebenarnya keyword Baiklah. dia untuk menjawab soalan okey cikgu ha. terima kasih untuk penjelasan bagi baikkan a apa kata kita bagi ada kita rehat dulu kita akan kembali selepas di dalam rancangan Road to Success spm 2020 dide tv kpm Dede TV KPM Kembali bersama saya Irfan dalam rancangan Road to Success SPM 2020. Untuk jam kali ini kita masih dalam subjek kimpalan arka dan gas kertas satu. Tadi kita dah pun uh, discuss mengenai bahagian A dan sekarang saya yakin dan percaya Cikgu Rizon akan menerangkan pula bagi bahagian B. Silakan Cikgu. Okey baik terima kasih Irfan. Okey, uh, bertemu kembali kita. Uh, untuk bahagian B, saya teruskan. Uh. Soalan untuk bahagian B lebih kepada aplikasi. Aplikasi di sini bermaksud pelajar pengalaman yang pelajar gunakan di bengkel, kita gunakan pada satu situasi yang baru. Contohnya dalam soalan B kita menggunakan pengalaman yang telah dipelajari kita aplikasikan kepada sesuatu situasi yang baru. Okey untuk lebih faham cikgu akan tunjuk contohnya. Silakan cikgu. Okey. Dalam bahagian B soalan soalan-soalan merangkumi seperti pengiraan kos iaitu dalam pengiraan kos cikgu rasa kamu sudah sedia maklum kita ada kos bahan, kos jualan ataupun kos keseluruhan kita ada penghasilan projek di mana ini melibatkan cikgu cakap tadi kimpala arka, kimpala arka, kimpalan gas dan kimpalan MIG di mana kamu perlu tahu bagaimana langkah kerja penyediaan bahan, kerja mengimpal dan juga kerja kemasan. Kemudian dalam bahagian B juga kita ada kerja membentuk. Okey, dalam kerja membentuk untuk Kimpala arka dan gas kita hanya ada kita cover dua saja iaitu kerja menggulung dan juga kerja melipat dan satu lagi kerja untuk menembuk lubang di mana kita menggunakan mesin gerudi okey ini secara amnya soalan-soalan dalam bahagian B okey kita lihat contoh soalan apakah ia yeah. yeah. okey ini contoh soalan pertama dalam bahagian B ini adalah soalan pengiraan yang cikgu cakapkan tadi apa yang kamu perlu tahu tentang kos bahan kos pengeluaran kos jualan semua tu kan Contoh, okey kita lihat dahulu kita fahami dahulu soalannya. Okey, Raja menunjukkan sebuah produk yang dihasilkan menggunakan kepingan keluli berketebalan 1.5 mm dan jadual menunjukkan butiran bagi menghasilkan 60 unit produk itu. Jadi kita fahami dahulu stimulus dia, ransangan awal dia. Okey, uh, menggunakan kepingan keluli berketebalan 1.5 mm. Okey. ...kemudian kita menghasilkan 60 unit. Okey, jadi bila kita fahami... ...apa yang dikendaki oleh soalan itu... ...apa keterangan yang diberi... ...baru kita lihat, oh gambar rajah produk... ...dan juga uh, butiran bagi menghasilkan 60 unit produk. Okey, kita ada di situ kepingan keluli RM180... ...skru RM60... ...kos upah RM210... ...kos overhead RM30. Berdasarkan rajah dan jadual kita perlu hitung. Okey, di sini yang cikgu cakapkan tadi kos bahan. Apa yang dimasukkan dengan kos bahan? Okey, kos bahan di sini bermaksud bahan yang kita gunakan untuk menghasilkan produk. Okey, okay. ada siapa boleh bantu cikgu? Apa bahan yang kita gunakan untuk hasilkan produk? Kita boleh rujuk daripada jadual. Silakan Akmal. Apa bahan yang kita akan gunakan untuk ...buat produk ni ha? Kepingan keluli. Okey, kepingan eh, keluli. True. Ya, oh. terima kasih. Siapa tadi? Ar Akmal. Akmal. Okey, ya, terima kasih itu. Akmal. Okey, tepat sekali. Jadi bila kita sudah uh, kita sudah kenal pasti bahan yang kita gunakan untuk uh, menyiapkan produk ini, okey, jadi Barulah kita boleh kira kos bahan. Maknanya uh, bahan yang terlibat adalah kepingan keluli dan juga skru. skru. Jadi kita berbalik kepada soalan kos bahan untuk menghasilkan satu unit. Ah, di sini kamu kena hati-hati sebab butiran yang diberi adalah 60 unit Betul. tetapi soalan meminta kamu untuk mengira hanya satu unit. Ah. Jadi perlu berhati-hati di sini. Jadi kita perlu ada dua kaedah sama ada kamu bahagikan daripada jadual ataupun kamu jumlahkan ke semua dulu bahan yang terlibat baru kita bahagikan. Okey cikgu tunjuk satu kaedah. Jadi kos bahan di sini yang terlibat kamu dah pilih tadi kan kepingan keluli dan juga skru iaitu 180 dan juga RM60. Jadi total jumlahnya adalah RM240. RM240 ringgit. Ringgit ini adalah kos bagi berapa unit? 60, Cikgu. Ya, terima kasih, Ivan. 60 unit. Jadi, soalan memerlukan satu unit. Jadi, kita perlu bahagikan 240. Kita bahagi dengan 60. Jadi, kita dapatkan satu unit produk berharga RM4. Okey, okay, untuk soalan uh, pengiraan ini, jangan lupa. Di hari exam nanti, bawa kalkulator. Betul. Kamu diberikan guna kalkulator. Okey, jadi... Ini adalah cara pengiraan untuk kos bahan. Kita kena pasti dahulu bahan yang terlibat. Okey, seterusnya kita tengok soalan B. Harga jualan bagi satu unit produk sekiranya keuntungan yang dikendaki adalah 20%. Harga jualan, apa yang dimasukkan dengan harga jualan? Masuk harga jualan di sini, kita perlu kira secara keseluruhan termasuk dengan kos upah dan kos overhead. Jadi, masih lagi soalan bertanyakan satu unit. Sama juga macam tadi. Cuma untuk soalan ini kita dapatkan dahulu kos pengeluaran. Di mana kita perlu mengira secara keseluruhan. Okey, cikgu tunjuk di sini. ya. Okey, kos pengeluaran. Maksudnya kamu perlu tadi bahan kita hanya... Ambil bahan yang terlibat sahaja. Tetapi bagi harga jualan, kita perlu kirakan secara keseluruhan. Kos pengeluaran 240 Uh, yang tadi 180 dengan 60 kemudian kita tambah lagi uh, 210 dan juga tambah lagi dengan 30 maknanya keseluruhan. keseluruhan jadi jumlah keseluruhan adalah 480 dan kita bahagikan dengan 60. Kenapa kita bahagi dengan 60? Sebab kita hanya mencari untuk satu unit. Jadi kita dapat satu unit produk RM8. Ini belum lagi kita kira keuntungan 20%. Okey. Jadi boleh guna kalkulator mm -hmm. ataupun kamu kira manual tak ada masalah, tak ada masalah. 20% <laughs> daripada RM8 kita dapat RM1.60 kemudian kita perlu untuk mengira harga bersama dengan keuntungan kita perlu tambahkan RM8 dan RM1.60 kita tambahkan kita dapat satu unit produk dengan keuntungan 20% harga yang perlu kita jual adalah RM9.60 Okey, cikgu ingatkan kamu boleh tekan kalkulator dan terus dapat jawapan. Tapi ingat, soal bagi soalan ni kamu perlu tunjukkan jalan kira. Sebab jalan kira, setiap jalan kira yang ditunjukkan ada markahnya. Baik. Right. Okey, jadi kena tunjukkan jalan kira. Okey. Untuk soalan yang terakhir, nyatakan jenis kimpalan yang sesuai digunakan untuk menghasilkan produk itu. Okey, siapa yang boleh bantu cikgu kali ini? Ah. Silakan. Ah, ah Khairul angkat tangan cikgu. Ya, ah, Khairul. Apa jenis kimpalan ini? Kimpalan gas oksigen asetilena. Ya, tapi cikgu nak tanya bagaimana Cairo dapat tahu ini adalah kimpalan gas oksigen asetilena? Uh, tengok pada gambar raja. Okey, tengok pada gambar raja. Selain dari itu? Dan juga uh, kepingan keluli, tu punya bahan. Ya, betul. Oh, terima kasih, Khairul. Sebenarnya, kita boleh dapatkan uh, jawapannya daripada stimulus kita tadi. Okay. Iaitu keluli berketebalan 1.5 mm. Sebenarnya, jika pelajar sudah sedia maklum dan sudah biasa melaksanakan projek gas, dia akan tahu. Uh, keluli 1.5 mm kita gunakan untuk kimpalan gas oksi asetilena. Okey. Jadi macam tu cara nak jawab untuk soalan pengiraan. Cikgu saya nak tanya, ya. penting tak uh, RM tu unit mata wang tu sebenarnya? Uh, ha. sebenarnya ada pelajar yang kadang-kadang dia tak tulis, okay. tapi ini bergantung kepada pemeriksa. Saya Asyik. saya tak berani nak sentuh bab tu kan. Faham, tapi faham. sebaiknya Nyet. kita tulis lah RM tu kan? Ha, betul. Ha. Barulah complete cikgu. Baru right? komplit. Ya. Hmm, baik cikgu. Okey. Boleh kita teruskan? Silakan cikgu. Okey, terima kasih. Sama-sama. Okey, terima kasih Keru untuk soalan tadi. <laughs> Okey, jadi kita tengok contoh soalan yang kedua bagi bahagian B. Okey. Sekarang kita tengok uh, kita fahamkan dulu soalan dia. Raja menunjukkan produk yang dihasilkan melalui proses kimpalan MIG. Okey, sekarang kita balik kepada kimpalan MIG. Kita ada satu produk di situ, gambar gambar raja produk. Okey, Soalan yang pertama, nyatakan bilangan plat keluli yang digunakan. Ini soalan direct. Okey. Kalau pelajar baca soalan dan faham apa kehendak soalan, cikgu rasa tak ada masalah untuk jawab ni. Okey, berapa bilangan plat keluli? Silakan Arvin. Ada berapa banyak ni? Plat keluli. Ha. I'll yourself first. Ya. Yeah. Tiga. Yeah. Ya, tiga. Terima kasih Arvin. Sebab kita boleh dapat daripada gambar raja. Okey. Plat keluli A, B dan plat keluli C dan yang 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 tengah ini pipe keluli. Dia adalah uh, item yang berbeza. Jadi bila soalan bertanyakan plat keluli, plat keluli hanya tiga keping. Okey. Nyatakan mesin yang digunakan untuk menebuk lubang. Ini juga pengalaman yang digunakan dalam bengkel, bengkel, kita aplikasikan dalam soalan yang seperti cikgu cakap tadi. Kita aplikasikan dalam soalan bahagian B. Okey, jadi apa mesin yang digunakan untuk menebuk lubang? Siapa nak jawab kali ni? Cuba angkat tangan. siapa ha -ha. ke? Kita bagi Zulkarnain lah. Zulkarnain boleh jawab ha. tak? Ha. Silakan. Mesin Gruby Ya, terima kasih Zulkarnain. Tepat ni. Tepat SMK Tempangau ni. <laughs> right. Dah ready dah cikgu ni nak ah. SPM ni. Ya, kan. Right. Okey, mesin gerudi. Okey, kemudian kita tengok huraikan langkah kerja untuk menghasilkan produk itu dari aspek penyediaan bahan. Okey, ini yang cikgu cakap tadi, penyediaan bahan. Sebenarnya kita ada kaedah bagaimana cara untuk menulis penyediaan bahan. kadang pelajar dia sebab bila melibatkan soalan untuk menulis, macam problem sikit eh. kan. Ah, jadi okay. kita tak perlu buat macam uh, macam karangan, karangan ke apa. Ke, kan. ha. You just bagi point by point pun tak ada masalah. Okey, jadi cikgu tunjuk dulu ah. Ha. Okey, di sini kalau kita sebenarnya ada cara bagaimana kita nak tulis penyediaan bahan. Apa yang kamu perlu faham? Okey, dalam penyediaan bahan kita ada ukur, kita ada tanda, kita ada potong, buang gerigis dan bersih. Okey. Kita fahamkan dulu kata kerja yang di depan ni Ukur, tanda, potong, buang gerigis dan bersih Okey, kemudian yang di tengah ini keluli adalah macam uh, langkah kerja Apa yang kita buat bergantung kepada, kita refer kepada gambar raja Kita guna keluli A, B, C dan D Okey, jadi untuk bina satu ayat tu Bila kita dah dapat, kita dah boleh ingat ukur, tanda, potong, buang gerigis dan bersih Dan untuk bina satu ayat, kita tahu kita ukur apa kita refer kepada raja ukur keluli okey dalam raja sampai keluli D jadi keluli A B C dan D normally kita ukur kita guna apa pembaris cikgu okey kita guna pembaris saja ha, ha. ya, kan Betul. jadi kita buat satu ayat yang lengkap ukur keluli A B C dan D menggunakan pembaris right. okey kemudian kita ulang proses itu yang tadi cikgu dah cakap Uh, lepas ukur, kita tanda. Ini proses penyediaan bahan. Okey, masih lagi melibatkan keluli yang sama. Jadi, tanda keluli A, B, C dan D. Tanda kita gunakan kapur ataupun kamu boleh gunakan uh, marker pen ataupun apa saja yang kita boleh tanda masa kamu uh, laksanakan amali dalam bengkel. Kemudian, kita potong. Masih lagi kita uh, melibatkan keluli yang sama. A, B, C dan D guna mesin pemotong. Okey tata cara untuk penyediaan bahan. Kemudian kita buang gerigis. Melibatkan lagi keluli yang sama. Di sini empat step cikgu ulang. Okey. Menggunakan kikir dan last kita bersihkan permukaan keluli yang telah dipotong. Jadi, di sini yang penting kamu boleh ingat. Ukur, tanda, potong, buang gerigis dan bersih. Untuk bina ayat tu kita libatkan keluli dalam gambar raja dan Cikgu rasa kamu faham kan? Ukur guna pembaris kan? Betul. Tanda guna kapur. Potong guna mesin pemotong. Okey, sebenarnya dia ada kaedah dia. jika kamu faham, cikgu rasa insyaAllah boleh kita bina satu ayat tu. Boleh cikgu. Ha. Okey, boleh semua? Angkat tanzap sikit boleh tak? Ah, baik. Okey, terima kasih. Teruskan cikgu. Okey, kita teruskan. Okey, seterusnya tata cara untuk menebuk lubang. Okey, tadi kamu dah cakap uh, kita tebuk lubang guna mesin gerudi. Jadi, kalau kita kita tengok balik, ingat balik tadi, uh, keluli mana yang terlibat dalam kerja menebuk lubang? Ada siapa boleh bagi tahu cikgu? Silakan siapa-siapa. Keluli yang terlibat dalam kerja menebuk lubang. Keluli sekali cakap C Cikgu. Ah ya, ah. tepat sekali. Siapa tadi? Kairul. Kairul, terima kasih Kairul. Thank you. Jadi, Kairul. keluli yang terlibat dalam kerja menebuk lubang adalah keluli C. Jadi, kamu sedia maklum, sebelum membuat kerja menebuk lubang, apa perkara yang perlu kita lakukan? Okey, kita ukur dahulu plat keluli itu. kemudian kita tanda bahagian mana kita nak tebuk lubang. Biasanya kita guna penebuk pusat di mana bila uh, sebagai marking dia supaya mata gerudi kita tak tersasar Betul. sebelum kita mula menggerudi kemudian kita tebuk lubang menggunakan mesin gerudi macam tu sahaja kaedah kita nak tulis kerja menebuk lubang lagi senang kalau kamu boleh bagi dalam bentuk poin macam ni okey seterusnya cikgu nak tunjuk untuk kerja mengimpal kita guna kimpalan MIG tadi kan okey Nanti cikgu akan terangkan dengan lebih lanjut, cikgu akan buat perbandingan macam mana kerja mengimpal cara nak menulis kerja mengimpal. Okey, tak perlu kita sebenarnya ada pelajar tu hmm. dia akan tulis step untuk melaksanakan kerja mengimpal terlalu banyak. Dia ambil dari aspek keselamatan, pakai glove, pakai baju semua. Okey, cikgu tak cakap salah tapi kalau kamu nak senaraikan keseluruhan menyentuh oh terlalu panjang. Terlalu panjang. Jadi kita ambil cara yang ringkas. Jadi sebelum kita mulakan kerja mengimpa MIG, okey, kita onkan suis. Semua sudah sedia maklum juga rasa. Kemudian kita perlu buka uh, injap silinder dan laraskan gas karbon dioksida. Kemudian kita setkan mesin, maksud set di sini kamu pasang dia punya kabel semua dan sebagainya a uh, mendiri siapkan dia. Kemudian baru kita mulakan kimpal paku keluli A, B, C dan D. Okey. Sebelum ini pelajar dia contoh macam projek tadi. Dia ada sambungan daripada keluli A kepada keluli B, keluli B kepada keluli C dan seterusnya. Tak perlu kamu cekap kimpal keluli A kepada B, B kepada C. Kamu terus saja kimpal paku keluli A, B, C dan D. Kemudian kimpal penuh keluli A, B, C dan D. Rujuk gambar rajah yang mana terlibat. Kemudian kita bersihkan produk kita. Okey. Jadi, kimpal paku dan kimpal penuh. Ini term yang penting di sini. Baik, cikgu. Okey. Cikgu nak tunjuk perbandingan di sini. ya. Okey. Soalan berkemungkinan akan tanya kamu berkenaan kimpalan arka, kimpalan gas ataupun kimpalan MIG. Okey. Tadi cikgu dah tunjuk contoh MIG. Tapi... Kalau soalan bertanyakan kamu berkenaan dengan kimpalan arka, bagaimana cara kita nak tulis uh, langkah kerja mengimpal? Kalau kamu lihat di sini, okey, yang berwarna merah ini, cikgu tunjuk yang berwarna merah. Step tiga yang terakhir. Okey, kalau kita tengok di sini, sama saja cara penulisan dia. Kimpa paku, okey, ini rujuk pada soalan, maksudnya kamu kena tengok soalan itu melibatkan berapa keluli. Okey, macam tadi, empat keluli, A, B, C dan D. Jadi kalau soalan itu melibatkan sampai keluli E, kamu tulis sampai E. Hmm. Macam tu. Okey, kalau kita tengok, Even Kimpala MIG, GAS ataupun ARCA, cara penulisan dia sama. Okey, yang membezakan adalah langkah permulaan untuk setiap kimpalan. Contohnya kalau kimpal ARCA, bagaimana kita nak tulis dia? Okey, kita on kan switch, kemudian kita setkan mesin kimpal ARCA. Itu sahaja. Kemudian kita mula dengan kimpal paku, kimpal penuh dan kita bersihkan projek kita. Baik, cikgu. Bagi gas pula, okey, gas jangan bila soalan kipulan gas, kamu onkan switch juga sebab Aa. gas tak ada switch. Jadi gas kita buka injap silinder oksigen dan acetilena, kemudian kita laraskan ataupun kita setkan nyalaan pertengahan, kemudian kita sambung dengan langkah kerja yang sama juga. Right. Begitu juga dengan MIG yang kita dah bincang tadi. Jadi tata cara untuk menulis langkah kerja mengimpal. Okey, Cikgu rasa boleh faham kot. Ha, ada ha. di semua faham tak? Cuba angkat tanduk sikit lagi sekali nak tengok. Iya, ha. cikgu okay. semua cikgu faham. terima kasih. <laughs> Okey, boleh kita teruskan? Silakan cikgu. Ada sikit masa lagi. Okey. Hmm. So, ini untuk bahagian C. Okey, sebelum kita pergi lebih lanjut untuk bahagian C, cikgu terangkan dulu sedikit. Okey. Soalan untuk bahagian C merangkumi kreativiti dan juga uh, menjana satu idea yang baru. Okey. Kebiasaan soalan bahagian uh, C ini menguji kreativiti pelajar. Kreativiti pelajar. soalan kebat. Okey. Jadi, boleh kita teruskan untuk soal, uh, contoh soalan. Ha, cikgu boleh uh, lanjutkan sedikit sajalah. Ha, kita oh. benar ada banyak selera. Okey, ha. baik. Silakan. Okey, dalam bahagian C... Kita ada soalan mereka bentuk iaitu pelajar perlu membuat lakaran dan juga menerangkan kerja penghasilan seperti dalam bahagian B tadi. Dan juga uh, ada soalan keusahawanan di mana pelajar perlu mem, uh, dapat menceritakan tentang strategi pemasaran dan juga promosi. Baik. Okey. Jadi kita akan teruskan dengan contoh soalan. Okey, di sini Contoh soalan bagi bahagian C. Anda bercadang mereka bentuk sebuah troli untuk meletak lebihan plat skrap di dalam bengkel. Jadi, kita perlu faham di sini, pelajar perlu mereka bentuk, iaitu desain sebuah troli, Trolli. untuk meletak lebihan skrap. Skrap tahu kan? Skrap ini besi yang telah kita gunakan. Okey, jadi pelajar dikehendaki melakarkan reka bentuk troli itu. Jadi, ini yang kreativiti pelajar perlu buat. Dia perlu lakarkan reka bentuk sebuah troli. Aa, ini yang kita katakan soalan untuk bahagian C. Okey cikgu. Okey. Kalau untuk huraikan tu macam mana pula cikgu? Sedikit konsep lah sebelum kita okay. akhiri. Huraikan langkah kerja macam kita bincangkan dalam bahagian B tadi. Aa, bahagian B tadi. Jadi kita buat sebab dia aa, soalan menyatakan di sini kita menggunakan kipalan arka. Betul. Jadi pelajar perlu menghuraikan bagaimana proses ataupun langkah kerja menghasilkan troli yang telah dilakarkan tadi menggunakan kimpala arka. Ah dia berbeza dengan bahagian B. Bahagian B soalan telah uh, beri gambar rajah. Okey, berbeza dengan bahagian C, rajah perlu dilukis oleh pelajar dan pelajar perlu menghuraikan langkah kerja ...berdasarkan rajah yang telah dirukis. Okey, Cikgu. Okay. Terima kasih banyak kerana telah pun mengajar kami... ...tentang cara untuk menjawab bahagian A, bahagian B dan sedikit bahagian C. Kita pun minta maaf oh, tak cukup masa, kan? Okay. Nah, tapi tak apa. Saya harap adik-adik kita yang berenam ini... ...dan juga penonton di rumah dapat manfaatkan ilmu... ...yang telah Cikgu berikan kepada kita pada hari ini, Cikgu. Sedikit kata-kata akhir sebelum mereka menjawab soalan ini... ...pada hari kejadian nanti. Okey, insyaAllah... Uh apapun kamu boleh berhubung dengan guru kamu uh, dan cikgu mungkin akan pas uh, contoh-contoh soalan ni kepada cikgu kamu dan Baik. cikgu harap kamu bersedialah untuk untuk menghadapi peperiksaan nanti apapun kita sudah usaha kita doa dan tawakal insyaallah kejayaan menanti kamu okey cikgu harap uh, doakan all the best lah untuk kamu semua nanti Baik. Okey. Terima kasih banyak cikgu. Silakan ke sini cikgu. Kita nak buat sedikit pemakai SOP lah. Ah. Nampaknya adik kita pun dah bersemangatlah lagi. Sebab cikgu mengajar kita. Silakan cikgu sanitize dulu. Terima kasih. Ha, ah. sempo cikgu kita pada hari ini nampak tak? Bukan sahaja dapat mengajar kita tapi dapat juga memberi inspirasi kepada adik-adik kita yang bakal menghadapi periksaan uh, topik apa kimpalan, arka dan, gas kertas satu nanti. Baiklah, itu sahaja daripada saya dan jam selepasnya akan bersama dengan Sean Stephen dalam subjek menservis automobil kertas satu. Jangan ke mana, kita kembali lagi selepas ini. Jumpa lagi, bye-bye. TV -bye. KPM. Saya sentiasa mendoakan agar murid-murid MPV dapat kejayaan yang cemerlang dalam SPM nanti dan dapat meneruskan pembelajaran ke peringkat yang lebih tinggi. Ketahuilah murid-murid MPV semua, kemahiran yang ada pada diri anda tiada pada murid lain. Maka berusahalah sebaik mungkin untuk meraih kejayaan yang tinggi dalam bidang yang dipilih. Selamat maju jaya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.